welcome back to my channel. I'm Maxi Bambun here. So hari ni I vlog, which is today I'm going back to Turun house. Do you know who is it? Yang I akan letak dia punya picture kat sini. So korang akan tahu dia who is that. So yeah, don't forget to subscribe to my channel dan juga like, share this video, and then jangan lupa juga untuk keep supporting me. So before kita watch for the next, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan juga aktifkan notifikasi loceng dekat bawah, okay? Aktiviti hari ni adalah jejak, I kat ni. So today is Friday. Tengah hari tadi lepas sekolah, lepas tu I terus ikut Jack balik ke rumah kakak dia. And sekarang saya dekat rumah kakak dia. And then after berbuka bersama diorang nanti makan-makan, lepas tu kita orang balik ke kampung. Kampung Jack tau, jauh gila. Nanti I bawa you all dekat sana. The next day. Hi guys, good morning. So hari ni I dah dekat kampung Jacqueline. Dia dekat rumah kakak dia. Still dekat rumah kakak dia. Yang tadi tu, video yang sebelum tu I dekat rumah kakak dia dekat Kuching. So nak I dekat rumah kakak dia yang dalam kampung. Okay, rumah dia di kampung. So after this mungkin kita orang akan mandi. So sekarang ni kita orang kena waiting for adik Jack dan Erika untuk bersiap. Saya minta maaf sangat-sangat sebab tak rekod malam tadi di perjalanan nak ke kampung Jack. This is my first time actually. Ini adalah kali pertama saya datang ke rumah Jack, rumah family Jack di kampung. Hey guys, so sekarang kita akan ke sungai tersebut. Dah kiri. Aku tahu kau suang. Ya. Bagus hatinya. Okay, kita orang AI sedang tunggu Jack dulu. Apa tu anjing? Jack. Hai. Dek. Apa? Diciptakan seorang insan yang cantik. Hai, hari ini adalah kali pertama saya datang ke kampung Jack. Kan? Bukan? Kita akan mandi-mandi. Okay. Ya. So now Ika. kita akan ke rumah Erika. Natasha. Natasha. Anak mama. HFD Fashion ya. Sama dengan saya. Ya. Iaitu adik saya, kembar saya. Kembar? Sekejap. Sama tahun ya. Nanti Erika mau kan tidak nanti. Ada jembatan kantong. Kita akan sampai ke rumah. Terus. Tahu people name. Takut anjing. Terong untuk duduk. Hai guys. Ini jalan ke mana? Inilah jalan mau pergi. I don't know what to say. Seriously. Kan ni ngejit dia jaga auto ya tak orang kamu yo. Ada banyak gila dia punya jawatan dekat kampung ni. Ya. Doi tu sino pada seberat mo doi ke tahu tak kena. Sino pada seberat mo doi ke tahu. Kira. Kono. Ika. Mampai jealous kan Tag mo YouTube. Keberatan. Dekat kampung ni kalau korang datang ke sini, seriously susah nak dapatkan internet.
masih. Saya belum naik tangga setinggi. Sekarang dah naik ikan. Oke, kita akan turun. Turun lagi. Jack, mana ke gongkong? Kalau kamu mau gangsa boleh jur. One hour later. Kita orang dah sampai air terjunnya. Kejap. Go to the next and next shop. Here. Oh, wow. Dekat sana ada nampak apa? Pati dia bono. Keren. Ulala. Oh, jap. Okay, Naik guys. Sekarang kita orang dekat air terjun. You look at atas sana. Nampak tak? Kalau korang dah nampak, minta maaf lah. Cukuplah kalau korang dah tengok dia punya thumbnail tadi kan. That's just how it's look like. Dekat sini banyak betul dia punya sungai terjun dan sebagainya. Kita orang boleh pergi mana-mana saja. Dan korang jangan lupa. Okay. So kalau nak datang lah. Jom. Kita datang. Okay. Tebu. So tadi saya dah makan tebu. Not bad. Tapi ni panjang gila. Kita tak boleh makan. Kumalang tu. Tengok, aku masih makan macam ni je. Sampai masuk ke air supaya dia sedap balik. Aku boleh minum. Ni sampai kita santai-santai dekat ni sungai. Lepas dari air terjun tadi makan tebu. Kita duduk tau. Tengok ni. Okay, nanti sama guys. Kita ke sini. Dan kalau korang yang masuk hutan boleh kalau dapat benda ni makan, minum kan. Dia rasa manis. 5 minutes later. Wow, keren. Tinggalnya je korang kalau minum. It's time to naik lagi balik bukit tu yang sangat curam bersama Ika. Kita nak pulang ke rumah. Pasal nanti aktiviti seterusnya adalah syarat jalan pulang dia rasa cepat berbanding dengan jalan. Kita akan pulang. Ya, kita akan pulang. The Sayur Shop. Ya, kita akan mengalahkan The Sayur Shop. Ini salah satu aktiviti hiking
yang telah join pada hari ini. Ataupun pakaian dia tak macam hiking. Kita orang dah hiking tau. Naik bukit tanpa tangga. Ha? Ha? Dari internet ko, dari ko buat mo. Pakai DG. Dari bukit yang curam, tengok tu. Ya, I'm vlogging. Dah penat sangat. Korang sakit. Kita pergi je. Sekarang kita nak lalui jambatan gantung ini untuk menyeberang. Ada jambatan Omar. Yang ni jambatan baru dia boleh katakan since first year ago. Yang tu jambatan lama dia, yang dah roboh tu. Apa? Tolong kuda. Hi guys. Ikan dia campur kan Naik. I'm with Katerina. Hello. Bongah people ni. My God. By the way, I want to tell you. Ya, mangu Di kampung ni Mangu. banyak sangat jambatan gantung. Okay. Wah, ini rasa dia macam di Padawan je. So, sekarang kita dah sampai rumah. Pas nak mandi. Pas mandi nanti, I nak sambung dengan movie I. Okay, kita nak mandi. Bye.